Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Kapten Lee berucap di sini. Bagi pihak semua kru dalam pesawat, saya ingin mengalu-alukan anda bersama penerbangan CW2411 yang menuju ke Singapura. Saya harap anda suka terbang bersama kami. Semoga hari ini ceria untuk anda. Charlie! Ya, bos. Mana selebihnya duit ni? Apa maksud, bos? Kami dah pas kad, bos. Cuma ada 50K kat sini. Takkanlah. Kami pas semuanya 130,000 kat airport. Jadi mana bakinya? Sekurang-kurangnya 80,000 USD hilang. Awak kena bantu dapatkan semula. Saya pasti duit tu ada masa kami naik pesawat. Mesti ada yang berlaku semasa penerbangan. Mungkin ada orang ambil. Okey tuan, sebentar ya. Saya beritahu IO yang bertugas. Alex bercakap macam kes kecurian atas pesawat. Saya ke sana. Tuan, ini dia mangsa. Hello, saya pegawai siasatan kanan Alex Lam dari Division Polis Lapangan Terbang. Saya perlukan lebih butiran dari awak tentang kes ini. Ikut saya. Jadi duit cash yang awak bawa, semuanya mata wang yang berbeza. Ya, tapi jumlah yang terbesar dalam USD. Saya berniaga barang kemas setiap tahun ke Hong Kong untuk pameran perdagangan. Sebelum ni, kami di Bangkok. Duit yang awak bawa tu hasil daripada penjualan barang-barang itu ke? USD dalam 130,000 macam tu. Awak boleh tanyakan Victor. Dia yang buat deklarasi online. Ya, saya selalu hantar borang CBNI. Yang perlu dibuat bila masuk atau keluar Singapura dengan lebih dari 20K SGD. Semua jumlah dalam senarai ini. Dan wang ini jumlah keseluruhan jualan hujung minggu ini. Ya, kami pun ada semua resit dari semua penjualan. Awak boleh sahkan. Jadi, ceritakan apa yang berlaku. Bila kali terakhir awak nampak semua wang ini? Pada hari terakhir pameran, saya bagikan USD itu kepada staf saya. Setiap seorang USD 20K. Itu yang awak selalu lakukan. Untuk keselamatan, sekiranya berlaku apa-apa. Tapi awak kata di atas pesawat, awak yang bawa semua duit tu. Saya kutip semula dari mereka sebelum naik pesawat. Okey, terima kasih. 10. Terima kasih. 10, 120, 130. Okey? Semua ada? Panggilan terakhir untuk penerbangan Bos, CW baik kita naik sekarang. 2411 Dah panggilan terakhir. Kami meminta semua penumpang yang tinggal untuk menaiki pesawat sekarang. Terima Okey. kasih atas kerjasama. Selepas mendarat, Charlie dan saya akan balik ke pejabat. Yang lain boleh pulang dan berehat. Okey? Terima kasih, bos. Jadi awak bagikan semua wang di pintu keberangkatan depan semua orang yang ada di situ? Saya rasa kita tak terlalu ketara atau menonjol pun. Awak perasan tak kalau ada sesiapa yang saksikan waktu awak semua serahkan duit tu? Saya rasa tak. Kita buat cepat aja. Dan kali terakhir awak dapati semua wang itu ada masa awak check bag itu sebelum lepas? Ya, Ada tak ketika yang mana awak tinggalkan beg itu tanpa diawasi? saya ada pergi toilet.
Cuma sekali. Itu pun waktu orang masih lagi naik pesawat. Pekerja saya semua duduk keliling saya. Diorang mesti nampak kalau ada orang cuba ambil beg saya. Saya cuma ke sana dalam 2 atau 3 minit. Bila awak balik, awak perasan ada apa-apa berbeza tentang beg awak? Tak ada. Awak berjaga tak sepanjang penerbangan itu? Tapi Victor pejam mata untuk berehat sebentar. Tapi beberapa minit aja. Sebelum mendarat, saya tak pasti. Tapi waktu awak berehat, mungkin ada orang yang akses backpack awak tanpa awak sedari. Dan selepas mendarat, backpack awak itu terus-terusan bersama awak. Ya, backpack tu terus je dengan saya. Dari sana, awak terus pergi ke pejabat. Ya, atas sebab keselamatan lebih baik untuk saya simpan dalam peti besi dengan segera. Itu SOP kami. Bila kami ke pejabat, masa itulah Victor tiba-tiba sedar yang USD tu dah kena curi. Tuan, saya berbual dengan seorang lagi pekerja Juliet dan 3 staf yang lain. Kenyataan dari mereka sama dengan kenyataan Victor dan Charlie. Dan awak dah mula tengok manifest penerbangan? Ya Tuan, kami sedang usahakan. Okey, kena berhati-hati walaupun dalam pesawat. Tuan, ada seorang penumpang yang dipangkah. Peng Hui. Dia sepatutnya transit di Singapura dan sambung ke Jakarta. Saya teka dia tak ikut penerbangan sambungan tu. Dia pun tak sediakan alamat di mana dia menginap di Singapura. Okey, kita jejaki dia. Ya Tuan. Jadi ini Peng Hui yang baju hitam. Ya. Ini lagi dia. Kita tahu dia pergi ke mana. Ya, Tuan. Kami dah tanyakan dengan syarikat teksi dan mereka berikan lokasi penumpang turun. Hotel? Ya, kami pastikan dengan menyimak rakaman Polcam di luar hotel. Orang kita dah soal staf hotel dan mereka sahkan yang Peng Hui ada check-in. Tapi sebentar lagi aja dia tinggalkan hotel. Berapa lama dia menginap? 1 malam saja. Dia akan balik. Dan bila dia balik semula ke bilik, kita dah bersedia. Satu 106. Awak ni Peng Hui? Ya. Saya pegawai siasatan kanan Alex Lam dari Division Polis Lapangan Terbang. Kami nak bertanya beberapa soalan tentang kes yang kami sedang siasat. Periksa beg luggage. Awak sepatutnya naik penerbangan sambungan ke Jakarta. Kenapa awak tak naik penerbangan itu? Saya tukar fikiran. Tuan, Kenapa tak naik penerbangan sambungan itu? Saya ingat sementara di Singapura, kenapa tak menginap 1 hari? Tolong kosongkan beg awak di atas katil. Tolong kosongkan beg awak ke atas katil. Tuan, ini dari kasino tempatan. Awak tengok? Okey? Saya baru balik sana. Menang duit. Dompet awak juga. Boleh? Awak terbang dari Hong Kong, mendarat dalam jam 12.30 hari. Awak terus pergi ke kasino. Berapa banyak awak bawa masuk Singapura? Awak sedar tak kalau bawa masuk lebih daripada 20k SGD tanpa dideklarasi adalah satu kesalahan? Waktu saya datang, kurang dari itu. Selepas pergi kasino, saya menang wang. Awak pun kirimkan sedikit wang, betul? Dan dolar Hong Kong ini pula. Dapat dari mana tu? Saya menang wang di kasino Macau. Saya terbang dari Hong Kong. Dah tentu ada dolar Hong Kong. Kasino mana? Saya tak ingat. Jadi semua wang ini datang dari kasino. Bertuahnya awak. Nampaknya tuah saya melimpah ruah. Peng Hui, awak diberkas kerana disyaki mencuri. Gari dia. Kenapa berkas saya? Saya dah cakap, saya menang wang di kasino. Jumlah risik kiriman wang itu hampir 10k SGD. Berapa semuanya awak kirim? Awak ada barang saya kan? Periksa sendirilah. Jadi apa tujuannya awak datang ke Singapura? Saya dah cakap,
Saya bercuti. Saya menang duit di Macau. Saya fikir, kenapa tak di sini? Cuti selama 1 malam saja? Saya banyak merantau. Saya dah ke Mesir, Turki, Pakistan, Kemboja, Malaysia, Hong Kong. Macam cuti yang panjang, eh? Saya dibebaskan dari penjara beberapa tahun lepas. Saya kat dalam 13 tahun di China kerana mencuri. Tak ada peluang bercuti. Tapi sekarang, saya dah berubah. Saya sedang mencari kerja. Okey, ini plan untuk esok pagi. Pasukan A, awak dapatkan pengesahan tentang dakwaannya dengan kasino. Pasukan B, awak semak kiriman wang dan soal siasat ejen-ejen. Pasukan C, awak periksa semua CCTV. Saya nak tahu berapa Peng Hui betul-betul bayar dan ejen mana yang digunakan. Baik, Tuan. Baik, Tuan. Bersurai. Satu lagi. Victor Tan kata dia juga bawa duit dalam mata wang lain selain USD. Laporan dia cuma sebut USD. Kita kena sahkan dengan dia tentang dolar Hong Kong dan mata wang yang lain. Sebenarnya, saya tak cek pun. Saya terlalu fokus pada USD sampai saya tak kira bakinya lagi. Menurut laporan awak, awak ada dalam 120k Hong Kong dollar. Betul tak? Sepatutnya 122k. Cuma ada 52k kat sini. Boleh awak sahkan tak ada sesiapa yang ambil clear pouch ini sejak awak letaknya dalam peti besi? Ya, Ada kurang 70k. jadi awak dah jumpa orangnya? Siasatan kita masih lagi berlangsung. Ini yang kami tahu setakat ini, Tuan. Selepas mendarat, Peng Hui terus naik teksi ke hotel. Tak lama lepas itu, dia pergi ke kasino. Kasino dah sahkan transaksinya. Dia tukar kira-kira 30k USD kepada chip. Kemudian dia tukar semula ke SGD sebelum dia beredar. Selepas itu, dia pergi ke agensi pengiriman wang. Peng Hui kirimkan semuanya lebih dari 37,000 SGD, separuh kepada isterinya, yang separuh abangnya. Dia agihkan melalui 4 transaksi berbeza dengan 2 ejen pengiriman wang. Selepas itu, dia balik semula ke kasino dan berjudi lagi. Bila akhirnya dia keluar dari kasino buat kali kedua, waktu tu dia balik semula ke hotel di mana kita berkas dia. Kita lihat sama dia akan berterus terang sekarang. Saya dah cakap benda yang benar. Saya tak buat apa-apa salah. Kami tahu awak kirimkan lebih daripada 37,000 SGD, separuh kepada isteri awak, separuh lagi kepada abang awak. Macam mana awak dapat duit tu? Kalau betul menang di kasino, sebutkan kasino yang mana. Okey, saya cakap. Sebahagian duit tu saya menang di Kasino Macau. Yang lebihnya, saya jumpa di pesawat, atas lantai. Jadi awak jumpa duit itu di atas lantai? Dalam beg plastik warna ungu. Awak nampak ia waktu penerbangan? Tak, saya cuba nak rehat. Saya tak nampak apa yang berlaku. Jadi, bila awak nampak? Selepas kita mendarat. Ada benda kat situ. Saya tersandung. Saya pun angkat nak tengok apa kat dalam. Saya tak nampak berapa banyak. Tapi saya tahu banyak. Jadi awak tahu yang awak bawa lebih daripada 20k SGD dalam cash. Kenapa tak buat deklarasi? Saya ingatkan palsu. Awak tukar cerita awak lagi. Tadi awak cakap awak datang dengan kurang daripada 20k. Sekarang awak cakap yang awak jumpa duit dalam pesawat, tapi awak tak buat deklarasi sebab awak ingat ia palsu. Cakap yang betul. Saya tak ada apa nak cakap pasal tu. Oh, awak jumpa duit dalam pesawat, tak ada kena-mengena dengan keputusan awak tak naik penerbangan ke Jakarta dan pergi ke kasino di sini. Itu kan yang awak beritahu kami tadi?
Jadi apa yang awak buat selepas tinggalkan airport? Saya pergi ke hotel, saya periksa duit tu, baru saya sedar. Mungkin itu duit betul. Jadi, kenapa awak simpan duit itu? Awak boleh aja buat laporan dan pulangkan. Saya dah cakap, tuah saya melimpah ruah. Saya ingat dah takdir, saya jumpa duit tu. Apa yang sebenarnya berlaku semasa penerbangan tu? Saya dah kasih tahu, saya tidur. Kemudian, awak jumpai beg plastik dengan USD di lantai pesawat itu. Awak juga ada $70,000 Hong Kong dalam simpanan. Adakah awak ambil duit itu dari beg penumpang lain? Saya tak ambil. Saya dah ceritakan macam mana saya dapat duit tu. Peng Hui, tolong berterus terang. Saya tak ada lagi apa-apa nak cakap. Tuan, susulan siasatan kami percaya inilah yang berlaku. Suspek kita berada di pintu keberangkatan, dia saksikan wang itu bertukar tangan. Suspek tahu yang wang itu berada dalam backpack. Dia tunggu waktu yang paling sesuai untuk lakukan jenayah itu. Masa itulah dia bertindak. Masa itulah dia menukar rancangan penerbangannya. Dia check-in hotel, pergi ke kasino dan kirimkan wang dan pulang ke kasino sekali lagi. Kita dah sekat semua kiriman wang tu. Ya tuan, sejurus selepas dah pastikan siapa ejen yang digunakannya. Peng Hui sangka dia boleh larikan diri dengan wang orang lain. Sekarang, dia dah terperangkap. Dalam kes yang baru anda saksikan, seorang pesalah licik menyangka dia dapat mencuri di dalam pesawat tanpa dikesan. Hasil siasatan pantas pegawai dari Division Polis Lapangan Terbang, pesalah itu dikenal pasti dan dibawa ke muka pengadilan dalam tempoh beberapa jam selepas laporan polis dibuat. Para penumpang boleh melindungi diri mereka daripada menjadi mangsa jenayah dengan mengambil langkah-langkah berikut semasa penerbangan. Pastikan wang tunai dan barang berharga sentiasa bersama anda dan bukan diletakkan di ruang atas. Berhati-hati dengan penumpang yang dilihat membuka ruang atas dan mengambil barang atau menggeledah beg. Akhir sekali, maklumkan kepada kru kabin tentang tingkah laku yang mencurigakan itu. Polis memandang serius terhadap kes kecurian di dalam pesawat dan pesalah akan ditangani dengan tegas mengikut undang-undang. Tahukah anda ada beberapa jenis jenayah berpeluang meningkat semasa musim perayaan? Sempena Tahun Baru, terus berwaspada untuk kekal selamat sambil menikmati perayaan ini. Semasa berbelanja atau makan di luar, jangan tinggalkan barang anda tanpa diawasi. Pastikan beg tangan di hadapan anda dengan zip tertutup dan elakkan membawa wang tunai atau barang kemas berlebihan. Berhati-hati terutamanya dengan orang tidak dikenali yang mengganggu. Bila melancong ke luar negara semasa musim perayaan, tutup semua akses rumah anda dengan kunci yang kukuh. Pertimbangkan langkah sekuriti seperti kamera CCTV. Anda dah tahu, kita bekerjasama untuk selamat pada musim perayaan ini. Dan berikut pesanan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan untuk lebih dekat kepada anda. Kami di Roadshow Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan bersama Dr. Carol, anggota Majlis NCPC. Hai Dr. Carol. Hello, hai. Bagi yang tak tahu, boleh tak kongsikan lebih lanjut tentang apa yang NCPC lakukan? Boleh. Selama 44 tahun, Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan telah menumpukan kepada peningkatan kesedaran dan usaha pendidikan awam. Di Singapura, kita acuh tak acuh tentang keselamatan. Jadi kami harap untuk kukuhkan mesej jenayah rendah bukan tiada jenayah. Betul. Suasana di sini sangat meriah. Apakah pendekatan NCPC untuk Roadshow tahun ini? Roadshow tahun ini menampilkan beberapa inisiatif pendidikan awam. Jika anda teroka roadshow ini, anda akan lihat pelbagai gerai yang membantu orang ramai raih pengetahuan tentang cara untuk kekal selamat dan melindungi diri mereka dalam pelbagai situasi, daripada jenayah fizikal hinggalah skam dalam talian. Menarik sekali. Terdapat 5 zon interaktif yang berbeza, setiap satu dengan aktiviti yang seronok serta mesej penting tentang pencegahan jenayah. Mari kita lihat.
Di zon I Spy a Goodbye, versi kecil tempat sebenar seperti pusat penjaja telah dibina. Kecurian boleh berlaku sekelip mata jika kita tidak sedari sekitaran kita. Pengunjung gunakan kamera mini untuk zoom masuk, cari petunjuk dan dapatkan panduan cara mencegah kecurian. Mereka mencari dua perkara, cara pastikan barang anda selamat dan hukuman bagi kecurian, sekaligus pelajari cara untuk hentikan pencuri daripada membawa lari barang anda. Familiar Danger membawa pengunjung ke tempat yang paling kerap berlaku pencabulan di dalam lift atau MRT. Dengan pameran bermaklumat tentang cara kenal pasti, mengelak dan melaporkan pencabulan serta pengambilan gambar dan video bawah skirt. Ada juga panduan berguna seperti perkara yang boleh dan tak boleh dilakukan, tempat berdiri, cara mewujudkan ruang dan apa yang perlu dilakukan jika sesuatu terasa tidak kena. Paling penting, cara mencari bantuan dan membuat laporan jika sesuatu berlaku. Pengunjung juga pelajari tentang hukuman berat bagi jenayah demikian. Dalam cabaran ini, pengunjung memainkan kuis interaktif untuk menguji pengetahuan tentang pencegahan skam dan mendapat mata jika betul. Pautan pancingan data, pekerjaan palsu, pelaburan yang terlalu bagus, penyamaran pemerintah dan ancaman skam muncul dari mana-mana dewasa ini. Dalam Shady Alley, pengunjung belajar menggunakan pertahanan terbaik untuk melawan skam. Talian bantuan Scam Shield 2471799, aplikasi Scam Shield, kebersihan siber dan Moneylock. Di Crime Watch Feature Wall, pengunjung dapat duduk berehat dan saksikan detik-detik klasik Crime Watch seperti mana mereka berkumpul bersama keluarga setiap kali Crime Watch disiarkan. Mereka juga bersuah foto dan berkongsi kenangan Crime Watch kegemaran mereka di media sosial dan inilah sesuatu yang dinantikan. Tahun depan, kita akan raikan ulang tahun ke-40 Crime Watch. Pastikan anda terus mengikuti perkembangan dan sertai kami semasa kami raikan momen penting ini bersama-sama. Tetamu kehormat, bagi acara tersebut, Menteri Negara Goh Pei Min turut hadir untuk melihat gerai-gerai pameran dan singgah di gerai Crime Watch untuk beramah mesra dengan beberapa hos Crime Watch. Roadshow NCPC telah mencapai kejayaan besar dengan aktiviti seronok yang mendidik seisi keluarga. Tapi takkanlah cuma bersukaria jika melibatkan jenayah kerana hakikatnya semua orang memainkan peranan dalam pencegahan jenayah. Ingatlah, pencegahan jenayah tanggungjawab bersama. Dengan munculnya musim perayaan, berawaslah dengan skam pancingan data. Scammer menyasarkan pembeli dalam talian dengan tawaran menarik namun lesap selepas pembayaran dibuat. Mereka juga menghantar pautan berniat jahat yang meminta pembayaran langsung atau memposkan tawaran penghantaran yang dapat mencuri maklumat peribadi dan perbankan anda. Belilah hanya daripada sumber yang bereputasi dan gunakan pilihan pembayaran yang selamat di platform. Elakkan pindahan bank langsung atau pembayaran pendahuluan kepada penjual. Elak menggunakan pautan yang boleh diklik atau kod QR dari orang tak dikenali untuk buat bayaran dan sentiasa semak alamat halaman web untuk elakkan percanggahan. Jika ragu-ragu, sahkan mesej, nombor telefon dan pautan laman web mencurigakan melalui aplikasi Scam Shield. Anda juga boleh layari laman web Scam Shield untuk maklumat lanjut. Bersama kita boleh act menentang skam dan melindungi masyarakat kita. Kita telah tiba ke penghujung musim jejak jenayah kali ini. Pada tahun ini, kami mengetengahkan jenayah topikal yang membimbangkan daripada kesalahan pecah rumah dan kecurian, penipuan dan keldai wang hinggalah skam dan kesalahan lalu lintas. Kes-kes tersebut menunjukkan bagaimana pegawai polis kami yang berdedikasi bekerja keras saban hari untuk melindungi dan membawa pesalah ke muka pengadilan. Pada 2026, Jejak Jenayah akan meraihkan ulang tahunnya yang ke-40 dan kami ingin mengucapkan terima kasih kepada penonton dan rakan kongsi komuniti kita atas sokongan padu anda selama ini. Marilah kita terus bekerjasama untuk mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.